Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. تعلم وتعلم وتذكر وتذكر ونفع للدفاع والإفادة والاستفادة والحسنة تمسك بكتاب الله وسنة رسوله بوجه به وصحبه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله وسلم وسلم إلى روح الإمام والإنسان من الكرم والشاكر وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمل هذا المسجد سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم الحسنى بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Alhamdulillah alladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi wa bi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menyempurnakan nikmat-Nya kepada kita dan memurniakan kepada kita nikmat iman, Islam, afiat, kesihatan, juga kesempatan untuk terus melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Taala sentiasa menerima amal ibadah kita, mengabulkan doa-doa kita, menunaikan hajat-hajat kita dan diampuni segala dosa kita insya-Allah. Alhamdulillah, sudah semakin hampir kita akan memasuki bulan yang kita tunggu-tunggu, yang selalu kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala mengikut apa yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. InsyaAllah merupakan satu kebiasaan daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Bila dah masuk penghujung atau akhir bulan Sya'ban, Nabi ini akan mengingatkan tentang bulan Ramadan. Dan mungkin bab tentang Ramadan ini bukan akan sekali dua kali muslimin atau muslimat dengar, tapi kita macam mana persediaan kita, yang mana kita akan masuk pada bulan yang kita tunggu. Al-Imam Bukhari bila dah dekat bulan Ramadan, dia dah ada rancangan dah nak khatam berapa kali di bulan Ramadan. Bahkan dikatakan sebagian tabi'in juga sama, ada rancangan berapa kali di bulan Ramadan akan khatam. Sebagian daripada tabi'in mereka khatam seminggu sekali, selalunya di luar Ramadan. Tapi mereka merancang di bulan Ramadan akan buat khatam 3 hari sekali. 1 hari 10 juzuk. Ini mungkin agak berat. Dan bahkan di penghujung akhir mereka, yakni 10 akhir Ramadan, mereka sudah merancang 10 akhir saya tak boleh buat apa saja melainkan hanya membaca Al-Quran. Target mereka di 10 akhir khatam 10 kali. Khatam 10 kali. Ini adalah amalan daripada tabi'in. Oleh sebab itu kita sebagai umat Islam yang kita sudah mengetahui daripada khutbah Nabi Muhammad SAW, Syahrul Ramadan, Syahrul Mubarak, ini bulan yang penuh diberkati. Itu merupakan satu rahasia kenapa kita di bulan Rajab minta berkat, bulan Sya'ban, bulan Sya'ban minta berkat, bulan Ramadan kenapa tak minta berkat di bulan Ramadan? Sebab kita akan masuk sudah pada bulan keberkatan itu sendiri. Oleh sebab ketika bulan ini masuk, yakni kita masuk pada bulan tersebut, bulan ini datang kepada kita, keberkatan yang mana satu yang kita nak rancang, nak ambil. Kita orang mukmin jangan puas 1-2 keberkatan saja. Semua keberkatan kita kena ambil. Segala aktiviti ibadah kepada Allah di bulan Ramadan merupakan berkat. Maksudnya berkat apa? Akan dilipat gandakan dan lebih daripada kebaikan yang akan didapat oleh orang yang melaksanakan kebaikan itu sendiri. Kita kena ada rancangan
berapa kali kita nak hatam bulan Ramadan? Paling kurang satu kali lah. Kalau memang orang ini tak pernah hatam Al-Quran, paling kurang satu kali, atau minimum bagi orang yang biasa ni 3 kali sebetulnya. Satu hari ambil 3 juzuk, satu hari 3 juzuk, 10 hari dah 30 juzuk dia. 30 hari 3 kali khatam. Nabi Muhammad SAW di akhir hayat, di penghujung umur Nabi, yang selalunya tadarus dengan Jibril ni satu malam satu kali, diambil 2 kali Nabi di penghujung akhir hayat daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi kita kena mengikut rancangan daripada sahabat, daripada Nabi, sahabat, tabi'in, para ulama kita merancang berapa kali hatam Al-Quran. Jangan seakan nak rancang tambah tapak niaga saja. Ada orang dah tak rancang, bukan rancang apa, alhamdulillah Ramadan lepas kita tak boleh niaga, maksudnya kuranglah dia punya customer. Tahun ni saya dah dapat 2 tapak dah, belah sini dan belah sana. Bukan kita nak larang, mencegah orang ni nak berniaga di bulan Ramadan, tapi jangan kita berkorban, yakni kita korbankan Ramadan kita untuk dunia kita. Tak ada masalah kalau sekiranya kita boleh niaga di bulan Ramadan, kita boleh jamaah solat maghribnya, kita boleh tarawih di solat isyaknya bersama-sama di masjid atau di surau. Masalahnya kalau orang niaga ni sebelum subuh dia dah bangun. Nak apa? Nak cepat-cepat pergi pasar, bahan dia bukan tahajud, bukan apa, bukan Al-Quran, nak pergi pasar. Sampai subuh pun kadang terlajak. Subuh dah sedia nak masak, nak buat ni, nak buat tu, macam-macam. Petang nanti akhirnya apa? Al-Quran tak ada langsung bagi orang ni. Sayang, sangat disayangkan. Yang kebanyakan para ulama kita, bahkan orang-orang soleh zaman dulu ni, bila bulan Syaban mereka semangat cari duit, menabung untuk bulan Ramadan. Masuk je bulan Ramadan mereka berhenti bekerja. Untuk apa? Fokus untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan alhamdulillah pada zaman seperti sekarang ni, pada keadaan seperti ini, sebagian korporat ni mereka memang tak bekerja di bulan Ramadan. Ya, korporat banyak duit ke. Tapi masalahnya bukan pasal duit ada tak duit, semangat mereka untuk betul-betul fokus di bulan Ramadan kepada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu tak ada masalah kita nak niaga, tapi jangan tarawih hilang semua nanti. Solat jamaah tak ada, semua ada kat pasar. Pagi pasar tani, petang dah sedia untuk orang-orang buka puasa. Lala sekali kita tak pernah nampak di masjid pun. Memang akhir Ramadan mungkin kita kira duit, tapi keberkatan atau pahala kita akan mengalami kerugian. Itu seorang mukmin sepatutnya tidak melakukan perkara seperti ini, yakni mengorbankan akhiratnya kerana dunianya. Jadi kita betul-betul merancang di bulan Ramadan macam mana kita dapat berkat yang maksimum dalam Ramadan ini. Dan di sini saya nak kongsikan sedikit daripada perkara-perkara yang perlu kita buat di bulan Ramadan. Ya, mungkin sedia maklum sudah muslimin, mungkin kita istilah ulang kaji di sini. Baik. Yang pertama yang perlu kita buat menghadapi bulan Ramadan seperti tadi, merancang semua kebaikan yang akan kita buat di bulan Ramadan, khususnya Al-Quran, solat tarawihnya. Solat tarawih kita kena rancang, solat witirnya. Solat witir saya hari-hari buat, Ustaz. Buat berapa? 3. Kalau Ramadan kalau boleh tambah tu. Nabi Muhammad SAW solat witirnya 11. Kalau kita mampu tak ada masalah. Kalau kita mampu afdal 11 rakaat ikut Nabi Muhammad SAW. Bila masa lagi kita nak tunggu apa lagi? Kita nak betul-betul ikut Nabi. Asyik 3 je. Ada sunnah Nabi je, pilih yang sedikit. Nabi solat 4 rakaat, kita ambil 2. Duha Nabi 8 rakaat afdal, Nabi banyak buat 8, kita ambil 2 je, janji buat. Istilahnya kita ni kalau ikutkan nafsu, alhamdulillah boleh buat ibadah. Tapi nafsu kita masih mengekang kita, buatlah tapi sikit lah, jangan banyak-banyak. Akhirnya duha 2, witir kadang pun 1. Dia ambil yang minimum pasal ibadah. Tapi pasal dunia kita nak yang maksimum. Ini mukmin sebetulnya telah terbalik sebetulnya. Mukmin ini kena balik. Akhirat dia kena ambil maksimum. Yang pertama kita rancang apa yang akan kita buat di bulan Ramadan, daripada solat malamnya, solat tahajud, kemudian doa-doa yang akan kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya Al-Quran.
Allah SWT berfirman dalam satu hadis qudsi kan, seandainya di bulan Ramadan orang ini tak sempat nak meminta kepada Allah, dia banyak hajat tapi tak sempat lah Ustaz, saya banyak baca Al-Quran, macam mana Ustaz? Allah telah menjamin bagi orang seperti ini dalam satu hadis qudsinya, man syaghalahu dzikri wa tilawati kitabi an mas'alati a'taitu afdhala ma utiyas sa'ilin. Sesiapa yang telah membuat dia sibuk berzikir kepadaku dan membaca kitabku, membaca kitab Al-Quran, dia sibuk sampai tak sempat an mas'alati, tak sempat meminta kepadaku, maka niscaya aku pasti akan bagi dia pemberian yang paling baik bagi orang-orang yang suka meminta. Istilahnya orang yang masa dia tak sempat nak minta, dia baca Quran je kerja dia. Apa awak ni minta lah kepada Allah, baca Quran je atau zikir je kerja dia. Allah menjamin orang yang tak sempat nak berdoa kerana sibuk berzikir atau baca Al-Quran, Allah menjamin segala hajat dia akan diberikan, dan bukan setakat itu, diberikan dengan cara yang terbaik dan paling baik yang akan dia didapatkan daripada orang-orang yang meminta. Istilahnya Al-Quran telah merangkumi segala sesuatu di sana. Oleh rancangan kita di bulan Ramadan, insya-Allah sama-sama khatam Al-Quran paling kurang satu kali ya. Paling kurang satu kali. Kita mengharap kita dapat keberkatan, kita dapat mendekat dengan lagi hampir dengan Allah SWT, dan juga mendapat syafaat Al-Quran itu sendiri ketika kita sudah masuk yang lahad dan menghadap nanti pada mahsyar serta hari hisab. Kemudian yang disunahkan di bulan Ramadan adalah sahur. Dan Nabi Muhammad SAW bersabda, tasahharu fa inna fi sahuri barakah. Sahurlah kalian semua, sesungguhnya dalam sahur ni ada keberkatan. Jadi paksa diri kita untuk sahur. Kalau sekiranya kita masih kenyang lagi, sebab moreh tadi yang kita buka puasa, kita makan kenyang, tarawih sekejap, lepas tu moreh pula, moreh full sudah, full tank ini. Nah, tidur pun masih rasa kenyang. Istilahnya nak sahur pun tak lalu nak sahur. Nak buat apa? Minum air. Minum air kosong atau satu biji kurma. Untuk apa? Untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Sebab di sahur itu sendiri banyak hikmahnya. Sahur sendiri banyak hikmahnya. Pertama, kita dengan sahur maknanya kita qiyamul lail. Tapi tak solat Ustaz. Tak solat tapi kita sahur. Sahur itu adalah ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Maknanya dia bangun tidur untuk mengikut sunnah Nabi, dapat pahala dia. Kemudian untuk supaya badan kita kuat, badan kita kuat, puasa itu tak lama sangat. Puasa tak terlalu lama kita berpuasa. Sebab kalau kita puasa makan pukul 12, kemudian tak sahur sama sekali, memang sah lah kalau kita niat pada waktu malam tu, memang sah. Tapi secara tak langsung kita akan berpuasa lebih lama daripada orang lain. Sebab mula daripada pukul 12 kita dah tak makan dah. 12 malam berhenti makan sampai pukul berapa? Sampai pukul 6. Pukul 6 atau pukul 7. Maknanya dia puasa sampai 18 jam. Sepatutnya dia boleh puasa 12 jam saja. Mula atau 12 atau 13 jam, tapi dia puasa sampai 18 jam. Kenapa puasa 15 jam? Kerana dia tak sahur. Kerana dia tak sahur. Orang yang sahur, dia ikut sunnah Nabi, dia qiyamul lail dan dia akan kekuatan. Nabi bersabda, fa inna fis sahuri barakah. Sesungguhnya dalam sahur itu ada berkat. Orang yang puasanya dengan sahur bukan setakat kuat, tapi ada berkat dalam diri dia. Dapat keberkatan daripada Nabi Muhammad SAW. Padahal itu orang yang sahur kebanyakan tak akan kena penyakit yang lambat makan, gastrik ke apa ni. Tak ada gastrik sudah. Sebab kenapa? Sebab dapat berkat dia. Jadi di bulan Ramadan bulan ni semua berkat lah. Baca Al-Quran tu berkat, solatnya berkat, bahkan makannya pun berkat, sahurnya juga berkat. Ini yang kita harapkan. Tak perlu kita dengar orang saya puasa, saat sahur pun saya larang, kuat saya tak. Sebetulnya perkara seperti ini tak perlu dibanggakan sebenarnya. Ini adalah satu kesilapan. Sebab kenapa? Sebab puasanya dia tak ikut sunnah Nabi. Nabi sahur, ente tak sahur, bangga pula tak sahur. Saya 1 bulan tak sahur Ustaz, alhamdulillah saya boleh puasa. Tak perlu dibanggakan, tak bangga langsung. Sebab kenapa? Ente tak ikut, awak tak ikut sunnah Rasulullah. Rasulullah ini puasanya sahur. Padahal kita disunahkan
sahur. Dan juga sahur ini kita supaya membedakan dengan ahlul kitab. Ahlul kitab ini sebagaimana Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat ini insyaallah akan selalu kita dengar nanti bulan Ramadan. Yani wahai orang-orang beriman, telah aku fardukan, telah aku wajibkan kata sekalian puasa sebagaimana telah aku wajibkan kepada orang-orang terdahulu, supaya kalian ini menjadi orang yang bertakwa. Maknanya memang umat sebelum Rasulullah SAW sudah melaksanakan puasa, tapi perbedaannya dengan puasa kita, mereka kebanyakan tak sahur. Jadi kesunahan sahur umat Nabi ini termasuk hikmahnya adalah untuk membedakan kita dengan ahlul kitab. Untuk membedakan kita dengan ahlul kitab. Ahlul kitab puasanya mereka tak sahur. Bahkan ada sebagian mereka tak berbuka puasa. Kan ada berita beberapa masa lepas, orang, ya ini bukan orang Muslim, orang Nasara, dia berpuasa. Memang ada syariat puasa, tapi masalahnya dia puasa berapa hari tak makan tak minum siang malam. Dia pikir kalau kita korbankan diri kita sampai mati untuk Allah dengan sia-sia seperti itu, dapat pahala besar. Sebab kenapa? Mereka tak mengkaji betul-betul apa yang disyaratkan oleh Nabi-Nya, contoh oleh Nabi Isa misalkan. Dan kita umat Nabi Muhammad SAW, ibadah bukan zakat suruh ibadah saja, tapi cara ini juga dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu, untuk membedakan puasanya kita dengan ahlul kitab, kita sahur. Kita sahur. Kemudian seperti tadi, kalau kita memang dah kenyang atau kita tak lalu nak makan sebab baru bangun tidur misalkan, maka minum air saja atau makan kurma beberapa biji, ambil ganjil daripada kurma itu sendiri. Sebab di sahur ini jangan buat kita sendiri saja, semua kejut. Anak-anak kita semua kejut. Kenyang lagi mak, abah kenyang lagi lah abah, kenyang lagi lah mak, misalkan. Kenyang tak kenyang kau bangun je. Kau bangun nak minum air, ambilkan air je. Kalau kita sayang dia, ambil air atau suruh dia minum air, ambil air kat dapur atau suruh makan kurma. Paksakan anak kita untuk apa? Untuk ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Yani sahur merupakan perkara yang tak boleh ditinggal bagi orang yang berpuasa. Mau tak, yani kita supaya sempurna puasa kita kena sahur. Kemudian yang kedua adalah yang disunahkan, atau yang berikutnya yang disunahkan adalah menyegerakan berbuka puasa. Di sini tak sedikit orang yang lalai perkara tersebut, perkara ini. Bila dah dengar azan, kita memang dah hilang rasa lapar sebetulnya. Kalau dah pasti azan maghrib, segerakan batalkan puasa tadi, walaupun setakat dengan air kosong misalkan. Sekalipun afdal adalah dengan kurma, dengan tamar. Tapi afdal tu dengan rutab, ya, kurma yang masih basah tadi. Yang kan kalau tamar tu adalah kurma yang dah kering kan. Kita masih perlu mengunyah lagi. Kalau rutab tu sebelum tu. Stage sebelum tu adalah disebut rutab. Rutab ni tak perlu dikunyah, dingam je. Dia boleh hancur sudah. Ini yang lebih afdal. Lebih afdal untuk kita berbuka puasa. Kalau memang tak ada tamar, lebih afdal. Tak ada tamar, tak ada kurma, maka kita cari makanan yang manis. Kalau tak kencing manis, ya. Kalau kencing manis janganlah, nanti tambah parah pula kencing manis. Tapi benda yang manis disukai oleh Rasulullah SAW. Dan Nabi ini suka makanan manis juga. Tapi bukan suka tu hari-hari makan manis, tak. Potong kaki juga akhirnya. Maksudnya manis tu untuk apa? Sebab kita tengah puasa ni kekurangan daripada tenaga kita. Dan ketika ada bahan atau benda manis masuk ke dalam tubuh kita, itu akan menetralkan atau menormalkan balik apa-apa yang telah hilang di dalam satu hari puasa tadi. Dan paling afdal, paling sesuai untuk menormalkan tenaga itu adalah kurma sebetulnya. Oleh Nabi Muhammad SAW, bila buka puasa bersegera dan dibuka dengan kurma, bukan terus bantai nasi biryani, nasi Arab. Walaupun Nabi tak ada pun nasi biryani zaman tadi. Ya, dengan roti, makanan berat tu tak ada, dengan yang ringan-ringan. Tapi alhamdulillah kita buka puasa terus banyak kuih-kuih ni. Kuih Melaka, kuih Johor, kuih mana-mana lah, segala negeri ada kuih dia. Semua ada kat hadapan kita. Tapi alhasil bukan masalah makanannya, tapi menyegerakan makan bila sudah pasti
maghrib. Sebab kenapa? Sebab tabiatnya orang kalau dah dengar azan maghrib ni dah tak rasa lapar sudah. Nah, itu syaitan punya perangai itu. Walaupun syaitan tak ada, tapi kesan pada diri kita tu ada. Istilahnya kalau ibadah dah habis tu lega dah. Dan ni puasa ni dah habis, masanya dah tak rasa lapar. Bahkan sebagian orang terus solat, tak makan, tak minum, solat dia terus. Nah, ini satu kesalahan sebetulnya. Sepatutnya bagi orang yang berpuasa, bila dah pasti azan maghrib, bila dah pasti masuk waktu maghrib, terus dibatalkan puasa. Walaupun kepada muazzin sekali, muazzin ini orang yang azan. Orang yang azan sudah pasti azan, ambil masa berapa saat untuk makan kurma atau minum air, baru dia azan. Supaya dia tidak kehilangan kesunahan menyegerakan puasa. Nabi Muhammad SAW bersabda, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, la tazalu ummati bi khairin ma'ajjalul fitrah wa akhirus sahur. Sentiasa umatku ini dalam kebaikan. Ya, Nabi bersabda, sentiasa umatku ini dalam kebaikan selama mereka ini menyegerakan puasa dan mengakhirkan sahur. Baik dalam apa? Baik dalam kehidupannya, baik dalam kesehatannya, baik dalam keluarganya, baik dalam dunianya, baik dalam akhiratnya. Sentiasa umatku dalam kebaikan selama dia menyegerakan puasa dan mengakhirkan sahur. Maknanya orang yang melakukan sunnah ni, insya-Allah ada kebaikan yang akan didapat nanti di dunia dan akhirat. Oleh itu ketika dengar azan terus sambung dengan berbuka puasa, wabil khusus tamar, ya, ambil ganjil sebab mengikutkan satu penelitian dikatakan kurma ini kandungan gula tadi bila genap tu kurang sesuai kepada badan seseorang bila genap. Tapi bila witir, bila ganjil, dia sesuai. Wallahu a'lam macam mana ini sunnah Nabi SAW. Nabi ambil witir selalunya 3. Kalau kita tak cukup 3 selalunya, kita maksimum 9, minimum 9 gitu. Bahkan boleh 99 asmaul husna gitu kurma gitu. Ya. Tapi alhasil ambil witir. Bila kita kena cukup 1, sudah 1. Kalau 2 rasa kenyang, tambah 1. Kenapa awak nak paksakan untuk ikut sunnah Nabi? Tapi jangan sampai muntah lah. Kalau sampai muntah tu jangan, haram nantinya. Maksudnya apa? Maksudnya rasa dah cukup lah, ambil lagi 1 lagi. Larat tak? Buat larat lah. Sebab apa? Sunnah. Kurma itu sunnah, menyegerakan itu sunnah, kemudian witir itu sunnah. Jadi otomatik kita satu masa ni dapat 3 sunnah sudah. 3 sunnah. Jadi orang seperti ini puasanya betul-betul sempurna insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memkurniakan kita kekuatan untuk melakukan, supaya kita boleh melaksanakan puasa dengan sempurna sesuai cara baginda Nabi Muhammad SAW. Seperti juga dalam riwayat Imam Ahmad ditambahkan riwayat tadi, yakni sentiasa umatku dalam kebaikan selama dia menyegerakan puasa. Imam Ahmad menambahkan dan mengakhirkan sahur. Sahur ni afdalnya adalah diakhirkan, tapi jangan terlajak akhir pula. Jangan terlajak akhir. Sahur paling kurang kita 20 minit sebelum azan. Nabi Muhammad SAW selalunya bacaan 50 ayat tu, bacaan 50 ayat berapa masa Nabi akan berhenti sudah. Jadi berhentinya sahur Nabi kepada subuh tu jarak antara berhentinya Nabi sahur dan subuh adalah bacaan 50 ayat. Mungkin antara 10 sampai 15 minit mungkin. Ikut bacaan masing-masing kan. Ikut baca mas. Orang normal tu berapa minit kalau baca 50 ayat. Tengok ayat dia. Kalau ayat Al-Baqarah panjang juga kan. Tapi kalau ayat yang wasama'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud kan dekat-dekat. Sedikit wasama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq kan sedikit. Ya mungkin alhasil kita kena ada masa antara mungkinlah 5 minit. Jangan mengamal tunggu azan dulu. Dekat-dekat azan baru seminit, baru kalang kabut, baru nak berkunyah, nak habis semua. Tak, disunahkan sebelum tu kita dah settle kita punya puasa, kita dah berus gigi, berus gigi jangan kalau boleh laksanakan sebelum subuh lah berus gigi ni. Sebelum subuh, sebelum azan tu supaya kita tenang. Sebab kalau subuh nanti takut termasuk air tadi. Tak pasang kita telan mula air kumur tadi.
Sahur dengan air atau kurma, dengan rokok macam mana Ustaz? Sebagian orang menutup sahurnya dengan rokok, berasap dia punya mulutnya. Tidak digalakkan merokok dengan sahur dengan rokok. So, rokok sendiri, rokok kan tak haram, akan ada yang mengatakan haram juga. Jadi bulan Ramadan kita rokok ni ikut yang haram je. Ikut yang haram, jangan ikut pendapat lain. Untuk apa? Untuk supaya sebab lagi kalau kita nak solat atau kita boleh mengganggu kan. Sebagian orang nak pergi masjid tapi semua merokok kan, ada sahur seperti itu. Jadi dia alang-alang saya nak pergi masjid ini. Belum azan lagi, tak ada masalah sebetulnya. Tapi dia merokok. Lalu sekali bau baju dia berokok, bau asap semua. Orang pergi masjid bau asap, mengganggu orang boleh dosa ni. Ya, boleh dosa. Tapi alhasil sahur itu diakhirkan dan juga kalau berbuka disegerakan. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian termasuk yang disunahkan adalah melaksanakan atau membaca doa iftar. Membaca doa iftar. Doa iftar bukan doa makan. Memanglah kita hari-hari baca doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Takkanlah Ramadan sama je doa dia. Kan Ramadan ni kan khusus. Dan doa ni pun doa yang selalunya dibaca ketika puasa saja. Dan kita tak pernah puasa melainkan Ramadan je. Oleh itu ketika Ramadan alang-alang kita baca doa iftar. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahabat dhama'u wa bta'atil uruq wa sabatal ajru insyaallah. Alhamdulillahilladzi a'anani fa sumtu wa razaqani fa aftartu. Allahumma inni as'aluka bi rahmatik allati wasi'at kulla syai' an taghfir li. Baca doa ini. Kalau tak hafal ya nanti dicari di di Google. Kemudian kita save, kita simpan. Setiap Ramadan baca dalam full. Malu saja, kalau malu hafalkan lah. Hafalkan. Cukup seorang sebetulnya. Kalau kita berbuka puasa di masjid berjamaah lagi senang, seorang ni baca. Baca doa Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Jangan doa tu bina ni bagi doa. Tapi baca laju lah, jangan panjang-panjang sikit. Sebab kita berbuka puasa pun kena segerakan. Baca doa ni ini termasuk doa pendek. Maknanya kalau kita baca doa ini kemudian kita berbuka puasa, kita masih tidak kehilangan sunnah menyegerakan berbuka. Bukan panjang, tak dikira pendek. Sampai istilahnya doa ini tak akan melepaskan kepada kita kesunahan menyegerakan berbuka. Kalau dibaca doa ini, yang artinya, ya Allah, kepadamu aku berpuasa dan denganmu aku beriman. Ke atas rezekimu aku boleh berbuka puasa. Hilanglah rasa hausku dan akhirnya segarlah badanku dan menjadi pahala telah aku dapatkan insya-Allah. Segala puji bagi Allah yang telah menolongku, maka aku dapat berpuasa, yang telah memberikan rezeki sehinggalah aku boleh berbuka puasa. Ya Allah, aku minta kepadamu dengan rahmatmu yang melingkupi segala sesuatu, ampuni segala dosaku. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sememangnya termasuk waktu yang dikabulkan doa adalah ketika berbuka puasa. Ketika berbuka puasa, orang berbuka puasa dia boleh makan, lepas tu banyak doa. Paling kurang kalau tak boleh doa dengan mulut dia, tak boleh mengucapkan, lintaskan dalam hati semua permintaannya. Termasuk masa yang dikabulkan doa adalah ketika berbuka puasa. Banyak doa ketika berpuasa. Kemudian sunnah yang berikutnya adalah memberi buka puasa kepada orang lain. Istilahnya menaja buka puasa kepada orang lain. Ini senang kita buat sekarang, mudah. Istilahnya kalau kita tak mampu, kita bagi je kepada masjid. InsyaAllah masjid ni kan ada tajaan untuk buka puasa, untuk morah, untuk sahur kan. Jadi kita taja semampu kita untuk buka puasa sendiri. Dikarenakan dalam satu hadis yang makruf lah, insyaAllah muslimin muslimat dah tahu semua hadis ni. Nabi bersabda, man fattara sha'iman kana lahu mislu ajrihi yara annahu la yunqasu min ajri sha'imi syai'an. Sesiapa yang memberikan buka puasa kepada orang lain, maka untuknya pahala puasa orang tersebut, puasa orang lain tadi untuknya, tanpa menguari pahala puasa orang yang diberi makan tadi. Jadi kita kalau bagi makan
satu orang, maknanya kita dapat pahala puasa dua. Pertama, pahala puasa kita sendiri. Yang kedua, daripada orang yang kita beri makan. Itu termasuk adat atau kebiasaan para sahabat Rasulullah SAW. Mereka ini kalau pergi masjid nak buka puasa, masing-masing bawa makanan. Masing-masing bawa makanan. Nanti bila dah sampai masjid dia tukar. Bukan tukar, maknanya ni awak ni buka puasa ni supaya dapat pahala. Kawan dia pun cakap, awak makanlah, aku punya juga. Akhirnya yang kawan tu dapat pahala daripada kawannya, yang satu lagi dapat pahala daripada yang satunya. Itu kalau dia bawa dua makanan je, jadi satu untuk dia, dua biji kurma, satu untuk dia, satu biji untuk orang lain. Kalau macam mana kalau dia bawa 5, dapat 5 orang. Istilahnya menaja buka puasa bukan semestinya satu masjid kita taja, mungkin sampai beribu mungkin kos dia atau biaya dia. Dia semampu kita. Semampu kita beli kurma mungkin letak dalam masjid. Ambil kurma yang paling baik lah. Kenapa Ustaz yang biasa? Sebab persaingan ketat. Ya, ramai orang sedekah kurma selalunya. Yang paling diambil selalunya, kita kan kalau pergi masjid selalu ada 3 pilihan kurma lah. Ini selalunya tak mesti juga. Ada yang besar, ada yang hitam, ada yang kecil. Ini yang kecil ni yang terakhir ni. Ya, selalunya yang diambil yang besar dulu. Nampak ini jarang nampak ni diambil. Kita kalau boleh beli kurma yang jarang nampak. Bukan jarang nampak sebab buruk ya. Sebab yang mahal gitu. Jadi satu. Kalau kurma yang kecil-kecil tak heran orang. Tapi dimakan juga alhamdulillah. Mudah-mudahan, tapi persaingan ketat. Ya, tak ada masalah. Fastabiqul khairat, yakni berlomba-lomba atau bertandinglah istilahnya dalam kebaikan. Bukan kita nak katakan siapa bagi kurma, haji bulan. Tak, kita jangan harapkan benda untuk pujian orang lain, nanti tak dapat pahala pula nanti. Tak, kita bagi yang terbaik supaya orang cepat makan gitu. Untuk dimakan orang-orang lain. Kalau memang tak, ajwa pun sekarang sudah murah ya. Kurma ajwa ini sudah tak mahal seperti dulu sudah. Sekarang sudah murah akhirnya. RM50 mungkin dapat 1 kilo sudah. 1 kilo sudah banyak lah kurma. RM50, ada yang 60 jenis-jenis lah. Kurma ajwa, kurma Madinah. Jadi disunahkan. Kalau memang tak mampu lagi kurma mahal sangat lah, RM50 dia beli air kosong seperti ini. Oh, ini mahal juga beli yang kecil lagi. Mahal lagi sudah ente kongsi dengan kawan. Ya, anak tak ada duit ya, tak cukup duit ya, beli air botol ni. Jom kita kongsi share. Ente RM10, anak RM10, dia sudah tak ada masalah. Istilahnya kena ada rancangan kita untuk sedekah di bulan Ramadan. Khususnya keluarga kita sendiri perhatikan. Masjid insya-Allah ramailah yang akan bantu. Keluarga kita jangan sampai terlepas pandang di bulan Ramadan ni. Sebelum Ramadan, orang-orang adik-beradik kita yang di kampung, mungkin ada yang ibu tunggal atau dia duda, orang hidup seorang dan tak larat nak kerja, kita bagi bantuan dulu sebelum Ramadan ni. Bagi beras mungkin yang elok 10 kilo, dan yang selalunya makan beras yang RM25 10 kilo tu, kita belilah yang 50 kilo beras Baswangi ke, atau ya kan, kadang Baswangi pun ada offer juga kan, ada sale juga, ada murah. Time murah tu kita beli bagi keluarga kita, adik-beradik kita. Minyak pun dah mahal, bagi minyak kita sponsor orang tadi. Jadi ketika Ramadan mereka masak, mungkin kurma tak dapat, tapi ada nasi yang kita bagi kepada mereka. Jadi paling penting sebetulnya kita kena memperhatikan dan memperdulikan keluarga kita sendiri. Keluarga ini maksudnya kerabat kan? Kerabat, adik-beradik, sepupu ke mak ayah kita yang ada di kampung. Kalau ada di kampung, kalau bersama kita ya alhamdulillah. Oleh sebab di dalam hadis Nabi juga disebutkan syahrul muasah. Muasah yakni saling memperdulikan, saling peduli. Kita sesama mukmin perlu peduli, tapi kepada saudara yang mukmin mesti lebih peduli dengan mukmin yang lain. Jangan kita rajin sedekah kepada orang lain sedangkan keluarga kita tak ada makanan pula yang di kampung. Tapi insya-Allah kalau hidup di kawasan Selangor KL ini mudah nak berbuka puasa, datang di masjid ada buka puasa. Tapi di kampung kita tak pasti. Kita bagi bantuan kepada mereka insya-Allah. Jadi rancangan kita menaja buka puasa atau memberikan bantuan pertolongan kepada ahli keluarga kita sendiri, kerabat kita. Kemudian yang ketujuh,
Ini sudah Isra. Yang terakhir insyaallah, yang ketujuh adalah mandi sebelum fajar untuk orang yang junub, untuk orang yang hadas besar. Sedia maklum kita dilarang berhubungan dengan istri di siang Ramadan. Itu pelampiasan selalunya berlaku di malam hari. Kalau boleh mandinya itu jangan mandi selepas subuh atau selepas azan subuh, tapi mandilah junub, mandi besar nih. Mandi janabah ini laksanakan sebelum subuh, sebelum azan subuh. Supaya apa? Supaya kita memulakan puasa ini dengan keadaan suci. Suci daripada hadas kecil, suci daripada hadas besar, suci zahir dan batin. Niatkan untuk menghapus dosa. Jadi sahur ni mana Ustaz? Sebelum sahur lah. Sebab kenapa? Sebab orang junub kan makruh nak makan. Termasuk perkara yang dimakruhkan kepada orang yang memiliki hadas besar atau ada hadas besar adalah makan, minum, kemudian nak tambah. Maksudnya nak second round lah maksudnya. Ronde kedua ni. Nak ronde kedua pun kalau kita dah sempat rehat, tidur, jangan buat ronde dulu. Sunnah makruh nantinya. Macam mana Ustaz? Paling kurang kita basuh istinja, basuh kemaluan dan berwudu. Sempurnanya mandi lah. Jadi kalau ada orang hadas besar, kemudian nak makan, nak minum, bahkan nak tidur pun makruh kan hukumnya. Nah, hilangkan kemakruhan ada dua cara: istinja, membasuh kemaluan dan berwudu, atau mandi. Yang kedua mandi. Afdal tu mandi. Afdal adalah mandi. Jadi mungkin lepas tarawih, awal rasa cantik juga istriku malam ni, rasa cantik. Jadi sudah, tak ada masalah, normal seorang lelaki. Dan orang lelaki balik istrinya normal. Kemudian kalau kalau dia buat pukul 9 dia mandi ya, pukul 10 tu mandi ya, satu jam atau pukul 10 mandi, lepas tu baru dia boleh tidur. Dan jangan tidur dalam keadaan junub. Sebab kenapa? Sebab malaikat tak mendekat kepada orang-orang seperti ini. Lala sekali tidur mimpi hantu gitu. Ramadan mimpi hantu ni apa cerita? Tak tahunya dia tidur dalam keadaan janabah. Janganlah, takut kita mati juga. Bangun-bangun dah mati. Dah tak mana dalam kubur. Alhamdulillah. Jangan sampai lah. Maksudnya kalau nak tidur mandi dulu. Kalau memang kita buat masa sahur, saya tak nak sahur apa saya nak sahur isteri saya. Boleh kan? Tapi mandilah sebelum subuh. Itu adalah kesunahan yang perlu kita buat. InsyaAllah kesunahan ini akan mungkin tidak pernah oleh ustaz lain. Saya pun tak tahu ya. Tapi mungkin akan datang dikongsikan lagi oleh orang lain sebagai peringatan. Alhamdulillah kalau ramai orang yang mengingatkan kita tentang kesunahan puasa. Kemudian yang terakhir adalah jagalah solat tarawih. Solat tarawih. Sebab solat tarawih ini adalah qiyam di bulan Ramadan. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang qiyam melaksanakan ibadah di bulan Ramadan kerana iman dan kerana Allah Subhanahu wa taala, akan diampuni kepadanya dosa-dosanya yang telah berlalu. Yang dimaksud qiyam adalah solat tarawih. Solat tarawih ni tak perlu nak ribut berapa rakaat. Yang ikut hadis, memang ada hadis 8 rakaat. Tapi perbuatan para sahabat daripada tabi'in semuanya, mereka solat tarawih 20 rakaat. Tapi 20 rakaat yang betul lah, jangan 20 rakaat yang seperti jet tempur tu. Dia sekali tekan minyak, dah break tak ada dah, lost break dia. 7 minit settle dia punya tarawih. Jangan, haram jadinya. Macam mana solat Fatihah tak boleh, alhamdulillah. Apa tu tumakninah tak ada. Awak kalau solat tanpa rukun, tanpa syarat yang dipenuhi, boleh haram jadinya. Baik jangan solat. Kalau kita tahu kita nak solat ni, tapi kita akan tinggalkan syarat rukun dia. Ada orang nak solat, saya nak solat Ustaz, tapi malas nak wudu. Akhirnya dia solat. Bukan dapat pahala, dapat dosa dia. Dapat dosa. Malas lah nak hadap kiblat ni, saya tak nak hadap kiblat lah, saya nak hadap pintu je. Mereka orang macam ni. Dia solat tapi ada wuduk, tutup aurat, pakai serban gitu kan. Tapi solat ada pintu masjid ni, bukan ada kat sana, ada pintu masjid. Macam mana solat dia?
bukan sah, haram, baik tak solat apa. Kalau tarawih yang jet tempur Rusia ni, ya, jangan solat lah kalau nanti itu batal nanti. Jet tempur boleh meletup kan. Ini awak dapat dosa. Jadi solat tarawih dengan sempurna, tapi alhamdulillah kawasan Selangor ni selamat ya, terkontrol itu kan, terkontrol solat tarawih dia. Kalau kita solat tarawih itu bukan nak cepat habis kan, kita ingin menikmati bulan Ramadan ini dengan tarawih kita, dengan solat kita. Tapi jangan lama-lama sangat. Ya, kalau lama sangat dia bergetar juga lutut ni kan. Ada sebagian kecuali kesepakatan. Okey, malam ni kita ambil 1 juzuk boleh? Boleh, okeylah, jalan lah. Tapi kalau tak cakap terus ambil 1 juzuk, memang habis makmum. Terus balik semua. Kalau ada kesepakatan tak ada masalah. Oleh itu bertuahlah kalau ada orang memiliki anak tahfiz di masjid solat surah lazim, tak ada masalah daripada tak solat surah lazim dengan syarat-syarat dia betul rukun apa dia solat benar. Kemudian tak puas hati ada anak kat rumah, cuma kita hatamkan Al-Quran dalam solat, jadi imam anak dia. Tapi saya ada gaul Ustaz, tak boleh lama berdiri, duduk lah. Solat duduk pun tak ada masalah kan, solat tarawih solat sunnah, tapi pahalanya kurang. Pahalanya kurang. Lagipun kita nak mendidik anak kita supaya apa? Dia dah hafal Quran, dia boleh hatamkan dalam solat. Nanti mungkin kesan tu berkurang, masih berkuranglah kesan tu kepada dia. Tapi selepas ayah dia mati atau mak dia yang paksa dia meninggal, akan berkesan sangatlah. Ya Allah, mak aku selalu ajak aku hatam Al-Quran dalam puasa. Lala sekali dia buat juga. Dia buat sekali dengan anak dia, yang ini cucu kita nanti. Pengajar perlu buat jugalah, walaupun sedikit-sedikit tak mampu 30 juzuk, berapa juzuk jadi. Dan dengan keluarga kita. Wabil khusus Al-Quran. Jangan zakat kita sumbat anak kita dengan makanan di mulut dia ketika tarawih, morek sumbat lagi mulut dia, sahur sumbat, asyik sumbat dengan makanan, baca Al-Quran juga. Jadi mulut tu diajak baca Al-Quran, sama-sama baca Al-Quran. Tapi ayah tak pandai macam mana? Dia belajarlah dengan anak. Maksudnya bukan belajar, maksudnya biar anak tu yang betulkan. Bahkan pahalanya orang yang tak lancar baca Al-Quran itu adalah 2 kali pahala dia. Pahala baca Al-Quran dan pahala dia sabar untuk baca Al-Quran itu sendiri. Dapat falahu ajrani. Yani bagi orang yang tak lancar baca Al-Quran dapat 2 pahala. Bagi orang yang lancar baca Quran, maka dia akan bersama kiramil bararah dalam satu hadis. Orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini saja, asyik 1 minit hampir 7.30. Sekejap lagi ada gotong royong. Terima kasih semuanya, jazakumullah khairan. Ada salah silap kurang lebihnya saya minta maaf. InsyaAllah kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karamat وارزق الكل حلالا دائما واخرة علما نهدى بالخير ونفى كل شر ربنا اصلح لنا كل شؤون واكر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر استر انت اكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحه.